Hai, selamat datang. Pernah tak anda berhenti sekejap dan terfikir, kenapa ya aku buat macam ni? Hari ini kita akan cuba faham perisian yang kita tak nampak, yang mengawal tabiat, ketakutan dan semua keinginan kita. Ia macam satu kod yang ditulis oleh pengalaman kita dan hari ini kita akan belajar untuk baca kod tu sama-sama. Pernah tak dapat notification? Lepas tu, jantung rasa macam nak luruh. Ha, itu bukan kebetulan tau. Itu sebenarnya otak anda yang dah belajar untuk bertindak balas macam tu. Jawapannya bukan magic. Ini sains. Sains tentang macam mana setiap pengalaman tak kira sekecil mana pun mengukir semula laluan dalam fikiran kita. Okey, ini definisi ikut buku teks lah. Tapi cuba fikir macam ni. Setiap pengalaman yang kita lalui tu seolah-olah menulis satu baris kod baru dalam otak kita. Lama kelamaan, kod-kod ni akan jadi satu program yang menentukan cara kita bertindak balas secara automatik. Jadi, jom kita mulakan dengan pecahkan kod pembelajaran yang pertama dan paling asas. Okey, yang pertama sekali, pelaziman klasik. Ini macam mod autopilot untuk minda kita. Ia jenis pembelajaran yang berlaku di belakang tabir, kadang-kadang kita tak sedar pun sebab otak kita ni sentiasa sibuk mencari corak dan cuba menghubungkan titik-titik antara setiap peristiwa. Senang cerita, pelaziman klasik ni sebenarnya pasal kaitan. Bila dua benda berlaku bersama-sama berulang kali, otak kita ni pandai. Dia akan ikat dua benda ni sekali. Akhirnya, nampak satu benda je pun dah cukup untuk cetuskan gerak balas yang asalnya untuk benda yang lagi satu tu. Eksperimen Ivan Pavlov yang terkenal ni lah contoh terbaik. Mula-mula anjing nampak makanan, secara semula jadi air liur dia keluar. Lepas tu, Pavlov bunyikan loceng setiap kali dia bagi makanan. Selepas beberapa kali, hanya dengan dengar bunyi loceng tu, walaupun tak ada makanan, anjing tu dah mula keluarkan air liur. Loceng tu dah jadi isyarat untuk makanan. Dan benda ni bukan jadi ke anjing je tau. Cuba fikirkan, kalau anda selalu guna pensenitasi tangan, wangi yang sama betul-betul sebelum makan tengah hari, jangan terkejut kalau satu hari nanti, bau pensenitasi tu je dah cukup untuk buat mulut anda berair. Otak anda dah belajar kaitan tu. Bau ni sama dengan makanan nak sampai. Tapi, macam mana pula dengan pilihan yang kita buat secara sedar? Seterusnya, kita tengok pelaziman operan. Yang ni bukan pasal gerak balas automatik tapi tentang bagaimana akibat baik atau buruk daripada tindakan kita mengajar kita apa yang patut dibuat lagi dan apa yang patut dielakkan. Jadi nampak tak beza utama dia? Pelaziman klasik ni pasif dan automatik macam anjing Pavlov tadi. Pelaziman operan pula aktif. Ia adalah pembelajaran yang berlaku bila kita buat satu pilihan dan kita alami sendiri hasilnya. Prinsip utama kat sini ialah hukum kesan Thorndike yang sebenarnya macam sistem maklum balas semula jadi dalam otak kita. Kalau satu tindakan tu bawa hasil yang best, otak kita akan kata, wah, jom buat lagi. Kalau ia bawa hasil yang tak best, otak akan kata, okey, yang ini kita elakkan. Semuanya bergantung pada akibat. Okey, slide ni pecahkan semuanya. Ingat benda penting ni, dalam psikologi, positif maksudnya kita tambah sesuatu dan negatif maksudnya kita buang atau keluarkan sesuatu. Peneguhan pula sentiasa menguatkan tingkah laku. Jadi, peneguhan positif tu macam dapat gaji sebab kita bekerja, peneguhan negatif pula macam makan ubat untuk hilangkan sakit kepala. Dalam kedua-dua kes, kemungkinan besar anda akan ulang balik perbuatan tu. Sekarang, bila ganjaran tu tiba pun sangat penting. Dengan jadual nisbah tetap, ganjaran datang lepas kita buat sesuatu beberapa kali. Fikirkan kad setia kedai kopi anda. Beli 10, dapat satu percuma. Ia boleh dijangka, jadi anda tahu apa yang perlu dibuat untuk dapatkan ganjaran tu. Ha, jadual yang ni lah yang paling berkuasa sekali sebab ia tak boleh dijangka. Anda tak pernah tahu bila ganjaran akan datang. Mungkin lepas ni atau mungkin lepas 100 kali cuba inilah yang buatkan sesuatu tingkah laku tu susah nak berhenti. Dan ia adalah enjin yang sama yang mendorong kita untuk asyik periksa media sosial dengan harapan ada like atau komen baru. Lepas tu ada jadual selah tetap yang berasaskan masa. Ganjaran datang selepas satu tempoh masa yang tetap. Tak kiralah berapa kali anda jenguk pembakar roti tu, ia tak akan siap lebih cepat. Anda cuma perlu tunggu masa tu berlalu. Samalah macam tunggu gaji setiap hujung bulan. Dan akhir sekali, jadual selar boleh ubah. Ganjaran datang lepas satu tempoh masa yang tak menentu. Inilah sebabnya anda asyik refresh inbox email atau media sosial. Anda tak pernah tahu bila kemas kini seterusnya akan muncul. Okey, sekarang pembelajaran ini tak semestinya jadi sorang-sorang. Mari kita lihat macam mana kita belajar dengan hanya memerhati. Kita tak perlu sentiasa lalui sendiri setiap akibat untuk belajar sesuatu. Sebagai manusia, kita ni kan makhluk sosial. Salah satu cara paling hebat kita belajar adalah dengan hanya memerhati orang lain. Konsep ni yang dikaji oleh Albert Bandura menunjukkan yang kita boleh dapat tingkah laku baru semata-mata dengan tengok orang lain buat. Otak kita ni macam span, sentiasa menyerap tindakan dan hasil yang berlaku di sekeliling kita. Eksperimen patung bobo yang sangat terkenal tu membuktikan perkara ni. Kanak-kanak yang tengok orang dewasa pukul patung tu kemudiannya meniru balik perbuatan ganas tu bila diberi peluang. Mereka tak diberi ganjaran pun untuk buat macam tu. Mereka cuma belajar dengan melihat. Cuba fikirkan sekejap. Setiap kali anda tonton video tutorial Tiru gaya cakap kawan atau belajar tarian TikTok yang baru anda sebenarnya sedang menggunakan pembelajaran pemerhatian. Inilah cara kita sebarkan budaya, kemahiran dan juga norma-norma dalam masyarakat. Okey, jadi kita dah lihat tiga cara utama otak kita belajar. Dan dengan pengetahuan ni, kita bukan lagi sekadar pemerhati pasif kepada tingkah laku kita sendiri. Kita sekarang dah ada set alatan atau kunci untuk mula memprogram semula kod yang membentuk siapa diri kita. Jadi, untuk kita simpulkan, kita ada tiga mekanisme pembelajaran utama: kaitan automatik cara Pavlov, akibat tindakan cara Skinner, dan peniruan sosial cara Bandura ketiga-tiga kuasa ni bekerjasama untuk membentuk hampir semua benda yang kita lakukan. Persoalannya sekarang, untuk anda, bila dah faham macam mana tabiat itu terbentuk, sama ada melalui kaitan, ganjaran atau teladan, anda sebenarnya ada kuasa untuk mengukuhkannya, melemahkannya atau membina yang baru sama sekali. Jadi, apa yang akan anda pilih?